So, okay. Kita buka dah PowerPoint. So, kita nak tahu mana kita punya PowerPoint ni version berapa-berapa. Cara dia senang. Cikgu-cikgu boleh tengok dekat file ni. Okay, boleh klik dekat file. Boleh tengok dekat account bawah ni. Klik dekat account bawah ni. Ni dia tulis ni. Microsoft Office Professional Plus 2019. Inilah apa? Dia punya version dia nya. Version 2019. Jadi sini kita boleh tengok. Okay. Alright. So kita go back mula. Okay, lain kita nak record ni dah. Kita nak record dah. Okay, jadi cara kita nak record, kita kena tekan slideshow. Kita pergi kat slideshow ni. Okay, kita pergi kat slideshow ni. Okay, klik dekat slideshow. Okay, lepas tu kita nak kena klik on ni. Record slideshow. Nampak tak? Hotline lain ni banyak lagi benda lain deh. Tak ada cara hotline tu, kita cara ni lah. Tekan slideshow, tekan record slideshow. Bawah record slideshow ni lah. Hak saya yang ada tiga benda tu. Record from current slide, record from beginning dengan clear. Macam learning, saya nak start record daripada first slide. Okay, so saya klik on ni lah. Record from beginning. Boleh dah tu, tapi muka tak tubik. Apa muka tak tubik? Sebab kita tak on lagi kamera. Kita terang on, tengok tubik tak? Tubik dah. Bila kita guna kamera, kita tak boleh guna banyak-banyak kamera dalam satu masa yang sama. Maksudnya, kita on dekat PowerPoint muka kita on muka kita kat Google Meet. Tak boleh. Dia kena salah so ya. Dia mesti, kalau kita dah on kat Google Meet, kita tak boleh on dah tempat lain. Memang lagu tu kamera. Ni ada button untuk record. Lepas tu sini masa untuk masa berapa lama kita record dah. Sini ada pen. Nak tulis contohnya nak highlight ke apa-apa. Ni eraser untuk kita padai. Ataupun kita nak highlight. Kita nak kecek-kecek ni kita nak highlight ke budak-budak kita ni. Kita highlight je lah. Tekan je lah. Ni color highlighter tu lah kita boleh pilih. Kalau tak save kita padai je lah kan. Sebab kalau kita tak padai ni nanti dia akan save sekali dengan kita punya video. Tapi tak ada masalah. Kalau kita tubik pun nanti kita boleh delete lagi. Kalau kita highlight-highlight tu tak ada Okay. So bawah ni macam saya kat tadi. Kita ada button mic. Kita ada button apa kamera. Okay. Jadi kalau kita tutup mic. Tak kacak dah lah ni. Dia tak record suara kita. Tapi bila kita on mic. Dia akan tubik muka kita. Dia akan tubik suara kita sekali. Ni untuk apa? Ni kalau kita tak si ada muka kita sinilah kita tekan ni kak, tak ada lah muka kita. Okay. So sini adalah button hot macam saya tadi lah. Kalau contoh kita pernah record dah sebelum ni, kita duduk terang-terang. So kita tak si guna video tu, kita clear lah. Clear semua. Boleh clear current slide pun boleh. Mana-mana lah kita nak dia. Hot ni setting untuk audio video kita lah. Maknanya nak setting kita nak pilih kamera hot mana banyak jenis. Okay. Mana kita boleh pilih sini. Okay. Jadi kalau kita nak start record, kita tekan hot ni. Kita tekan je. Dia akan tubik dulu countdown dia. 3, 2, 1. Bila dah tak ada tu, ni tengah record dah ni. Tengok tak masa dia gerak dah ni deh. Masa dia tengah gerak dah ni. Tengok, nampak tak button record sini merah ni. Mana tengah recording dah ni. Tengah record dah. Gapok gitu duk kecek bla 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 tu dia record ni. Tengok dia tulis sini. Recording in progress. So maknanya tengah record. So sambil-sambil kita mengajar, kita boleh lah. Contoh kalau kita nak highlight ke apa-apa okay. Kita nak nak highlight ke pelajar kita ni poin-poin penting. Kita tanya lah mana-mana okay. Kita tekan je lah mana-mana contoh deh. Kalau kita tak si guna highlight pun tak ada masalah. Okay. Jadi lagu tu lah. So bila kita selesai. Kita selesai dah record. Kita pun tekan stop. Tekan stop. So bila kita tekan stop. Apa ni? Tengok masa kita berhenti dah lah. Saat ni kita duduk kecek 40 saat untuk slide pertama ni. Okay. Jadi kalau contoh kita nak terah tengok. Kita nak terah tengok jadi kodok slide yang kita record saat ni kita boleh replay. Kita boleh replay. Tengok. Okay. Kecek. So maknanya tu kita nak tengok mula gambar yang kita record saat ni lah. Gitu. Jadi kalau kita dah selesai dah kita puas hati dah dengan slide pertama ni. Okay. Jadi kalau kita gana. Kita puas hati dah. Kita puas hati dah. Kita kiranya nak tubik. Okay. Kalau kita nak tubik. So kita dah memang ada dah video tu. So tak ada masalah lah.
Jadi kalau kita nak pergi ke apa? Ke slide kedua, kita tekan next. Kita nak catch up dekat slide kedua pula. Kita catch up pula sini. Kita record pula. Kita record pula slide kedua. Kita catch up bla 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 bla. Lepas tu contohlah kita apa? Kita nak post meta. Kita okay, kita dekat catch up ni kan? Kita dekat catch up tengah record ni kan? Tengah record. Ni buat post sini sikit. Sini banyak ni. Ni jumlah semualah termasuk dengan slide satu tadi. Ni hot jumlah untuk slide dua ya. Hot learning slide, current slide ni kan. Jadi contoh kita duduk kecil-kecil, kita dengar anak duduk jerit. Kita tengok anak jerit mentah. Tapi tak settle lagi untuk slide ni. Kita tekan pause dulu. Bila kita tekan pause, dia akan stop siapa hot kita kecil sana. Bila anak dah senyap, kita mari semula sini. Kita nak sambung kecil ke apa kita tak habis sana. Kita tekan sini ya. Boleh sambung dekat slide yang sama deh. Kalau selesai kak, kita kira pakai beres dia lah. Stop je lah. Jadi dia save dah ni. Dia maknanya dia ada dah ni dekat slide kedua. Contohlah kita ada sampai slide dua ya deh. Bila kita dah selesai agak, kita tekan escape lah. Kita tekan escape. Okay, so bila kita tekan escape, kalau kita pergi slide pertama ni, tengok ada video dah deh. Ada video dah. Kalau kita tekan ni gak, kita boleh play ni. Kita boleh dengar. Kita boleh dengar. Okay, macam saya ayat tadi, video kita ni kita boleh besar, kita boleh kecil. Ni, kita boleh tukar tempat dia. Kalau suruh macam besar sangat, Allah besar buat muka aku situ kan. Kecil sikit, boleh tak ada masalah. Nak besar pun boleh. Ataupun kalau contoh, cikgu-cikgu mungkin Gana. Contohlah kalau nak ngajar kau gapo, maknanya slide pertama tu nak biar ada muka kita ya. Boleh, tak ada hal. Okay, contoh deh. Kita letak slide baru. Slide baru ni contoh di atas ni. So kita nak biar ada muka kita besar box sini kan. Boleh. Kita terang. So kita terang. Kita terang record tadi. From beginning. Muka kita ada sini deh. So kita terang record sikit. Okay, terang record sikit. Kita nak tengok dekat slide hot kosong tak ada kepegapa ni. Nak besar muka kita contoh kan. So beres, selesai dah. Okay, so kita tubik kat tekan button escape ni lah. Ataupun nak close hot ni pun boleh. Okay, so muka kita ada dah dekat slide pertama tadi ni, hot kosong ni. Contoh kita nak besar muka kita, boleh besar. Tak ada masalah. Besar setakat mana? Penuh. Maknanya untuk slide pertama ni mungkin kita nak catch up, nak bagi intro, nak kenal diri ke apa-apa, boleh. Tak ada masalah. Maknanya boleh catch up lah. Boleh. Ni button gone ni tak ada ni kalau kita play ni tak ada, dia kosong. Ada muka kita gini ya. Kalau kita slide show kita nak terah deh. Kita terah tengok. Maknanya nampak tak dia main. Tengok tak masa dia dulu. Nampak tak? Cikgu nampak deh. Nampak macam ni okey jadi. Nampak macam okey ya. So itulah bendanya. Hak ni kita boleh kecil kalau kita nak kecil. Kalau cikgu-cikgu nak buat naik ke atas, nak tok tepi ni kau, ikut deh. Nak tok mana-mana pun boleh, tak ada hal. Nak tukar bentuk, tok comel pak segi je ni. Kan? Nak tukar bentuk molek sikit, ambil design. Dia design. Apa dah? Sudah. Dekat video. Dekat video. Sorry. Dekat video. Kat video ni, ambil sini. Boleh ambil bentuk-bentuk mana nak. Boleh belakang. Tak ada hal. Nak ambil video shape pun boleh. Nak buat bentuk love kau, boleh. Tak ada hal. Boleh belakang. Boleh. Ikutlah. Bentuk gana-gana pun boleh. Tak ada hal. Boleh ambil mana-mana pun. Okay. Boleh buat. Okay. Jadi itulah bendanya. Mudah saja deh. Mudah je. So kita buat dah. Saat ni kita buat. So kita nak save. Kita boleh klik file. Macam saya tadi deh. Kita pergi kat file ni. Kalau kita nak tengok PowerPoint kita version berapa tadi, kita klik account dia. Kita klik account. Tapi lah ni kita nak save, kita klik save as lah. Kita save as, pergi kat save as. Lepas tu kita carilah kita nak save mana-mana contoh kan. Lepas tu contoh kita nak save kat desktop, klik kat desktop lah. Lepas tu kita file name ni bagilah nama kapa-kapa. Okay. Lepas tu save as type ni boleh klik on ni. Boleh ambil format mana kita nak. Macam saya ayat tadi, untuk video PowerPoint dia ada dua ya. Sama ada MPEG 4 video ataupun Windows Media Video. So kalau ikut cam,
paling flexible punya format video, paling common adalah MPEG-4. MPEG-4 ni bunyi macam pelik tapi sebenarnya MP4 ya, benar. MP4. Okey. Jadi Windows Media Video ni pun bunyi macam pelik tapi sebenarnya WMV. MP4 dengan WMV hok paling common sekali MP4 lah. Sebab MP4 kita boleh send dekat WhatsApp, kita boleh tu play. Kalau macam WMV, kalau kita share dekat WhatsApp, kita tak boleh nak play. Jadi susah sikit. Jadi hok paling flexible, paling common dia MP4. So, kalau kita nak save ni. Kalau kita nak save tu, contohlah kita nak save. Saya nak buai dulu slide banyak-banyak ni sebab takut nanti jadi lama nak save. Kan? Okay. Contohlah saya buat, saya save luar ya. So tengok ada dekat tu bit ni kan? Sebab kita ada tambah-tambah video tu, dia tu bit dia lah kan ni. Kadang-kadang dia lambat sikit tu bit. Bila kita tera-tera baru dia tu bit. Tapi as long as kalau kita tera slide show, tu bit molek suara kita tu, okey lah, tak ada hal lah. Kalau tak tubik detail ni pun kan. So kita nak save, kita pergi kat file, kita klik save as tadi. Lepas tu kita browse, kita nak save dekat desktop sebagai contoh. File ni kita taik ke apa-apa. Contoh bab satu, save as type, kita ambil MPEG for video, untuk MP4 video dah. Klik on ni, lepas tu kita klik save. Ni tengah save ni. Nampak tak? Lama juga masa dia ambil untuk save ni. Padahal dua slide ya, kecek gapo sangat. Tak sampai seminit pun kecek ni. Memang dia ambil masa. Inilah antara kelemahan yang ada pada PowerPoint. Tapi tak salah ke dia juga sebab video benda besar kan. Memang dia akan ambil masa untuk save. Tapi tak apa, tak ada hal. Save je lama-lama pun. Lah kali dia akan siap juga dia. Jadi kita tunggu sampai dia siap save. Kita tengok sini lah. Kita tengok sini. So tak payah tutup lagi. Tunggu sampai dia siap save. Tunggu dia sampai siap sih. Jangan terkira apa-apa. Tunggu je dia siap deh. Okay, so siap dah. So kita pergi ke desktop kita. Kita nak tengok mana video kita save sana ni. So dia dah jadi format video MP4 file. Okay, so kita double click. Kita nak check kan. Video dah ni. Ni format video dah ni. Bila dah sakit tu. So kita tutup lah. Pendek yang ni masa dia dalam tak sampai seminit pun. Tak sampai seminit. Okay. Kalau kita tengok sini dia punya apa? File ni. Okay. Kalau kita tengok tu, kalau kita nampak item type dia MP4 file. Okay. Video format MP4. Size dia 20.5 MB. Okay. Besar tu. Kecek gapo sangat, tak sampai seminit pun kecek. Tapi besar file dia 20.5. Agak besar lah. Tu kecek merapu. Kalau kita ngajar-ngajar-ngajar tak tengok 2 jam lah. Bayar ke berapa besar file dia, memang kena pergi, memang kurang-kurang 500-600 MB. Jawabnya besar tu, nak upload ke, nak upload pula tak siap rumah duduk nunggu. Nak boleh kau siap upload kat Google Drive dia, memang lama. Padahal masa dia berapa lama sangat ya tu, length dia tulis tu 50 saat ya. Jadi bila dah lagu ni tu saya kata kena download handbrake ni.